Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera <tuh> Saya Maruf alias Maruf bin Madarin Lesayum Nomor metrik 290479 Pelajar Pendidikan Jarak Jauh di Universiti Utara Malaysia Kampus Sabah Hari ini kami akan membentangkan tentang peranan pemimpin dalam menguruskan di University di sektor awam Saya akan bermula dengan pengenalan dan konsep di dalam organisasi Sebelum disusuli oleh peranan pimpinan serta teori-teori yang relevan Seperti yang kita tahu, dalam area globalisasi yang semakin berkembang pesat Sektor awam berdepan dengan pelbagai cabaran Salah satunya adalah pengurusan di Universiti di Malaysia. Sektor awam terdiri daripada pelbagai golongan masyarakat yang berbeza dari segi budaya, jantina, umur, etnik, dan agama. Oleh itu, pengurusan di universiti ini bukan saja penting, tetapi juga perlu dilaksanakan dengan penuh kebijaksanaan. Agar setiap golongan dapat diberi peluang yang sama dalam sektor umum, Diversity dalam organisasi merujuk kepada kehadiran pelbagai kelompok individu yang berbeza dari segi latar belakang, pengalaman, pemikiran, dan kepercayaan. Ia merangkumi pelbagai jenis seperti budaya, jentina, umur, agama, dan keperluan khas. Dalam sektor awam, pengurusan diversity adalah lebih ketara kerana organisasi ini berperanan untuk menyediakan perkhidmatan kepada masyarakat yang sangat pelbagai. Kepelbagaian ini boleh menjadi kekuatan bagi sektor awam jika diurus dengan baik. Terdapat beberapa jenis diversity yang perlu dipahami antaranya. Diversiti budaya, perbezaan dari segi etnik, bahasa, nilai-nilai budaya, dan adat resap. Diversity jentina, penyertaan kedua-dua jentina dalam sektor awam yang semakin seimbang, terutama dalam jawatan kepimpinan. Diversity umur, kepelbagaian jenis generasi yang bekerja bersama-sama seperti baby boomers. Gen X, Gen Y dan Gen Z. Di Universiti Agama dan Kepercayaan, keperluan untuk peka terhadap keperluan keagamaan seperti waktu solat dan cuti keagamaan. Pengurusan Universiti adalah penting karena ia membawa pelbagai manfaat. Antaranya adalah peningkatan kredibiliti. Inovasi dan ke keberkesanan dalam pengurusan dasar awam, dengan adanya kepelbagaian sektor awam, dapat melihat isu dari pelbagai perspektif, meningkatkan keharmonian sosial, dan mencipta dasar yang lebih relevan dan inklusif. Namun, kita juga tidak boleh lari daripada cabaran-cabaran dalam pengurusan divisi seperti konflik budaya diskriminasi, dan bias tidak sedar. Oleh itu, peranan pemimpin dalam sektor awam adalah sangat penting dalam memastikan keberkesanan pengurusan diversity. <tuh> Seterusnya, saya akan membincangkan tentang peranan pemimpin dalam menguruskan diversity. Pemimpin dalam sektor awam perlu bertanggung jawab dalam menggubal polisi yang inklusif. Menyediakan latihan untuk meningkatkan kesedaran budaya dan menjadi contoh teladan dalam menghargai kepelbagaian di tempat kerja. Pemimpin sektor awam juga berperanan sebagai pencipta dasar yang memastikan penyertaan semua golongan secara adil dan saksama. Sebagai contoh, Jabatan Perkhidmatan Awam Malaysia telah memperkenalkan dasar pelan transformasi perkhidmatan awam 2021-2025 yang menekankan penyertaan gender OKU dan kaum. <tuh> Dalam perkhidmatan awam, ini adalah satu contoh bagaimana kepimpinan yang baik boleh mengubah landscape sektor awam ke arah lebih inklusif pemimpin dalam sektor awam juga perlu menjadi role model atau teladan kepada warga kerja dalam memupuk toleransi dan integrasi antara pelbagai golongan. Sebagai contoh, program Diversity and Inclusion Week oleh MPPJ menunjukkan bagaimana pemimpin boleh memperkenalkan insentif bagi meningkatkan kesedaran tentang kepelbagaian dan kepentingan menghormati perbezaan. Untuk itu, teori-teori kepimpinan seperti transformational leadership, seven leadership, dan inclusive leadership sangat penting dan menguruskan diversity. Dengan kepimpinan transformational pemimpin mampu memberi inspirasi kepada pekerja pelbagai latar belakang untuk bekerja bersama-sama demi mencipta matlamat yang sama. Servant leadership pula mengutamakan kesejahteraan orang lain terlebih dahulu, sementara executive leadership mengutamakan pembenahan suasana kerja yang menghargai setiap individu. Terima kasih rakyat yang baru sebentar tadi membentangkan uh, kerja kursus kami pada kali ini Dan sekarang saya akan menyambung pembentangan dengan membincangkan tentang uh, strategi mengurus devotee dalam sektor awam Kajian kes dan cabaran dan cadangan penambahbaikan yang boleh diambil untuk memperbaiki pengurusan devotee pada masa kini Pengurusan diversity dalam sektor awam Memerlukan strategi yang bersepadu dan menyeluruh Salah satu strategi utama adalah uh, Pelaksanaan polisi dan dasar inklusif uh, Sektor awam perlu mengubah suai polisi Tanpa diskriminasi dalam pengambilan pekerjaan Dan juga dasar yang memberi peluang Yang sama untuk pemagungan Sebagai contoh Dasar kesaksamaan gender di bawah jembatan perkhidmatan awam yang menekankan keperluan untuk memastikan peluang pekerjaan yang sama, sama, dan seimbang antara lelaki dan wanita. Selain itu, juga strategi yang berkesan adalah dengan melaksanakan latihan kesadaran budaya dan anti-bias. Latihan ini sangat penting untuk membantu kerja, mengenal pasti bias, tidak sedar, dan mengurangkan konflik antara budaya di tempat kerja. Contohnya, Kementerian Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat menjalankan bengkel, sensitivisi gender, dan inklusiviti sosial yang bertujuan mendidik pegawai kerjaan mengenai kepelbagaian sosial dan cabaran yang dihadapi oleh kumpulan yang terpinggir. Seterusnya, salah satu lagi langkah penting adalah penubuhan unit atau unit jawatan sah diversity sektor awam yang perlu menemukan unit khas untuk memandang dan menyelaras semua dasar berkaitan universiti. Sebagai contoh, Universiti Melaya telah menemukan unit kepelbagaian dan keterangkuman yang bertanggung jawab memantau institif berkaitan gender, kaum, kaum, agama dan keperluan khas. Sektor awam juga boleh melaksanakan program interaksi dan jalinan sosial tabungan yang berbeza program seperti hari integrasi nasional atau dialog antara anak yang juga dapat membantu mengeratkan hubungan antara kerja pelbagai latar belakang dan seterusnya mengurangi ketegangan antara pulaan sosial di dalam organisasi sekarang kita beralih kepada kajian case di Malaysia di mana dapat uh, beberapa contoh gengsi yang telah berjaya muska diversity contohnya empat perpaduan negara dan integrasi nasional JPNIN sebuah contoh melalui program rukun tentara yang mengekalkan kepelbagaian komuniti majmuk dalam walau walaupun mereka berhadapan juga dengan cabaran uh, kekurangan dana dan uh, sekongan di, daripada pihak uh, politik setempat Seterusnya, Kementerian Kesehatan Malaysia KKM pula menghadapi cabaran dalam uh, menguruskan sukan pelbagai disiplin dan latar belakang semasa pandemi COVID-19. Dan kepinan yang inklusif dan kelebrati KKM percaya membutuhkan agar kerja pelbagai kaum dan agama untuk memastikan kelangsungan sistem kesehatan negara berjalan lancar dan teratur. Di dalam subjek perkhidmatan awal pula, (SE), mereka telah memperkenalkan sistem pengambilan berpusat yang lebih inklusif. Walau bagaimanapun, terdapat persepsi bahwa peluang pekerjaan tidak diagih secara seimbang, terutama dalam jawatan tetap dan jawatan-jawatan uh, yang tertinggi, selain seleksi yaitu sektor awam perlu memperkukuhkan latihan dan diversity secara sistematik latihan berterusan mengenai pengurusan bias dan komunikasi rentas daya juga perlu menjadi sebagai daripada latihan wajib untuk semua penjawat awam khusus mereka yang memegang jawatan sebagai pemimpin yang teratas selain itu indeks diversity dalam penilaian prestasi perlu digabungkan dalam KPI untuk mengukur keberkesanan integrasi pengurusan diversity dan penubuhan majlis khas diversity di sektor awam juga perlu dibuat untuk membantu memastikan pelaksanaan dasar diversity dilaksanakan dengan lebih konsisten dan efektif. akhir sekali sektor awam perlu menggunakan teknologi digital untuk inklusiviti seperti sistem pengambilan yang lebih inklusif dan aplikasi yang oku untuk perlu ada semua golongan tanpa latar belakang mereka kesimpulannya di sini untuk memastikan sektor awam menjadi model organisasi inklusif pemimpin perlu memainkan peranan utama dalam mencipta dasar yang adil dan menyediakan kesetaraan kerja yang menghargai perbezaan dengan pendekatan yang betul, kita dapat mencapai perpaduan nasional melalui pengurusan diversity yang berkesan. Terima kasih.